Hello, hai semua. Hari ni saya anda bersama saya lagi. Saya nak ceritakan sedikit tentang handphone Huawei Y Max pada siapa yang tak tahu lagi. Okey, jom kita terjah. Okey, ni handphone Huawei Y Max yang tadi saya cakap tu. Okey, sekarang kita tengok apa yang ada di dalam handphone ni ya. Okey. Ni dia ada bagi sekali dengan casing. Kalau anda semua boleh lihat, ni casing dia. Oh, lepas tu dia ada bagi warranty card. Ni warranty card. Lepas tu ni buku Huawei. Ni handphone dia. Ni dalam ada adapter, ada kabel dan earphones. Ni earphone. Okey, ni adalah handphone Y Max yang tadi yang saya cakap tu. Huawei Y Max ni mempunyai 4GB RAM dan memori 128GB. Ni memang sangat besar. Dia punya bukan sahaja skrin handphone dia yang besar, besar 7.12 inci, tapi dia punya memori dalam pun sangat besar, 128GB. Ni handphone Y Max ni keluaran yang baru jugalah antara Huawei. Tapi yang ni antara keluaran yang saiz paling besar antara semua Huawei, Huawei Y Max. Okey, untuk bahagian SIM slot, dia mempunyai 3. Kalau anda dapat tengok ni, ada 3. Ada 2 tempat SIM card dan 1 tempat memory card. Memory card ni dia boleh tampung sehingga 256GB. Tapi dia punya memori handphone dalam ni pun sangat besar, sebab dia punya memori handphone ni ada 128GB dan mempunyai 4GB RAM. Memang sangat besar lah. Kalau tak payah pakai memory card pun tak apa, sebab ni dia punya memori phone pun dah besar, 128GB. Memang berbaloi lah kalau anda beli handphone. Okay, mesti ramai yang nak tahu dia punya kamera macam mana kan. Okay, pada bahagian sudut kamera belakang, dia mempunyai dual lens. Kalau anda tengok ni, ada dual lens. Dia punya kamera belakang punya megapixel ni mempunyai 16 megapixel dan ditambah dengan 2MP pada bahagian belakang. Memang kamera dia sangat cantik lah kalau anda nak tengok. Ni gambar yang tadi saya ada tangkap. Ni hasil daripada kamera belakang yang mempunyai 16 megapixel. Cantik kan? Sangat terang. Untuk kamera bahagian depan pula, dia mempunyai kamera bahagian depan, dia mempunyai 8 megapixel. Kalau kamera depan ni dia kurang sikit lah, tapi pun still jelas dia punya kamera. Ni adalah hasil tadi yang tadi saya tangkap tadi untuk selfie kamera depan. Megapixel, kira masih cantik lah sebab dia pun tak ada pecah. Okay, selain tu, dia pun ada function selain tu. Dia ada untuk slow-mo, ada panorama, ada time-lapse, HDR, AR lens, watermark dengan filter. Ni memang siapa yang suka kamera memang sangat berbaloi lah untuk anda dapatkan handphone ni. Okay, daripada segi bateri pula. Bateri Huawei Y Max ni, dia punya saiz pun sama besar dengan dia punya handphone. Dia punya bateri je bersaiz 5000 mAh. So siapa yang jenis suka main game, suka tengok YouTube, tengok video ke, suka tengok Facebook, handphone ni memang bateri dia tahan lama sebab dia punya bateri saiz 5000 mAh. Boleh tahan satu hari jugalah. Okay, selain tu, handphone ni dia mempunyai fingerprint pada bahagian belakang dan dia juga mempunyai face unlock.
So pada siapa yang tak nak pakai fingerprint, dia pun boleh pakai muka juga untuk buka lock. Ni memang sangat bagus. Okay, handphone ni dia mempunyai 3 color pilihan. Antara yang saya pegang ni adalah warna hitam. Dia ada lagi 2 warna white, iaitu warna putih dan warna brown. Brown tu dia macam warna coklat, tapi coklat yang sangat terang lah. Dan dia punya belakang ni diperbuat daripada leather case kalau anda tengok. Memang tak senang pecah lah dia punya belakang. Okay, mesti ramai nak tahu berapa harga handphone Huawei Y Max ni. Okay, handphone dia harga dia murah je, hanya RM1,299 sahaja. Dengan harga RM1,299, anda boleh dapat 4GB RAM dan 128GB memory. So, kepada siapa yang nak dapatkan handphone ni, memang sangat berbaloi lah. Dengan screen yang saiz besar, lepas tu dia punya bateri pun saiz besar juga, 5000. Lepas tu dia punya memory pun sangat besar juga, bersaiz 128GB. Memang sangat bagus lah untuk anda miliki handphone ni. So, kepada siapa yang tercari handphone ni, boleh datang ke kedai kami di Perfect Phone di Serampai, iaitu bersebelahan dengan Restoran Autumn, iaitu di Rampai Business Park. Kalau anda tak tahu, anda boleh tengok alamat yang tertera di video saya ni. Okay, sekian, terima kasih kerana sudi mendengar saya punya video tentang Huawei Y Max.